Hilang hilang gitu berjani hilang gitu berjani tamu beli sing deh bung liwat nih. Thank you.
Hello. Hello. Excuse me. Yang lalu kacamata ni nak ketrusin tahun baru. Adik kata ya? Memang marah pun ni mula saya nak jumpa mengkaya. Lagau. Jo. Lagau. Mohon akhir ini. Oh. Apa ini? Buat telah pakai. Itu di. Mama. Hei.